Selamat petang kepada dana tanung syarahan Ini cuma hanya pesanan ucapan Pengerusi kejohanan latihan Buku teks ku sekolahkan Selamat pagi cikgu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baiklah, kita akan sama lagi pembelajaran kita Fizik tingkatan 5 bab 2 Uh, untuk hari ni kita akan sambung topik 2.4 iaitu prinsip Pascal. Okey kita akan masuk kepada prinsip Pascal. Okey, um, kita ambil contoh sikitlah. Tengok pada gambar rajah lah, foto 2.4. Okey, so foto 2.4 ni menunjukkan sebuah mesin pengekstrak santan kelapa. Okey, so macam mana dia berfungsi? Okey, dia berfungsi dengan dia menekan. Lah. So dia ada sistem ni. Okey, so dalam ni dia ada uh, piping jenis hidrolik. Okey, pump jenis hidrolik. So pump jenis hidrolik ni pressure dia tinggi lah. Okey, dia tekan, dia tekan santan tu sampai lah keluar dia punya air dia lah, air santan lah kan. Alright, so dia berfungsi uh, berdasarkan prinsip pemindahan tekanan uh, dalam suatu bendalir yang tertutup. Okay dengan syarat lah dia mesti bendalir tertutup lah. Macam kamu braking ya. Yang naik motor tu kan, uh, brake. Okey, so dia ada sistem braking. Kalau bocor dia punya bendalir tu, uh, brake jadi tak makan kan. Alright. So, macam mana daya yang besar ni dihasilkan untuk menekan kelapa parut ni? Alright. Okay. So, untuk ni kita akan tengok sikit uh, aktiviti 2.6 iaitu menjana idea berkenaan dengan pemindahan tekanan dalam cecair. Alright. So, dekat sini kita ada ombuh pascal dan juga besen plastik. So uh, bawah tu besen. Uh, besen tu air je. Alright. Uh, so, kamu perhatikan. Uh, bila kamu tolak, kamu tolak dekat sini kamu tolak pada bahagian atas ni. Okey, so kamu dapati bahawa uh, um, ombo pascal ni, bawah ni dia ada lubang-lubang. Okey, so lubang-lubang ni tempat bila kamu pici dia akan keluar air lah. So kamu dapati bahawa air yang dia keluarkan, dia punya pancetan dia, jarak dia adalah sama. Okey, jaraknya adalah sama. So apa kesimpulan ni? Alright. Okey, so kita pecah dekat, bahagian bawah ni. Apabila uh, ombo ditekan, uh, suatu daya dikenakan Uh, ke atas permukaan dan permukaan air dan tekanan akan terhasil. Okey, so tekanan ni dia dipindahkan ke air secara seragam okay, pada semua arah. Okey, so bila kamu tekan ni, daya yang dikenakan akan menghasilkan suatu tekanan. Okey, so tekanan ni dipindahkan kepada keseluruhan air secara seragam. Ada nah, kata dekat sini ya, eh? seragam dan sama pada kesemua arah. Okey, so ni akan menyebabkan air terpancut keluar dengan jarak yang sama. Okey, so apa kaitan dengan Pascal? Okey, so Pascal menyatakan bahawa uh, tekanan yang dikenakan ke atas bendal tertutup, okay, akan dipindahkan ke uh, secara seragam ke semua arah dalam bendal itu. Okey, so kamu perhatikan bahawa pancutan dia sama sebabkan ialah ten, uh, tekanan yang dipindahkan adalah secara seragam kepada semua uh, arah itu yang dikatakan ah. Alright, so prinsip Pascal ni digunakan banyakkan adalah dalam penggunaan sistem-sistem hidrolik. Alright, so sistem hidrolik kita tengok sistem sistem hidrolik sebagai satu sistem pengganda daya. menurut prinsip Pascal, tekanan yang dikenakan pada suatu permukaan cecair akan dipindahkan secara seragam ke keseluruhan cecair. Ini dikatakan dalam prinsip Pascal. Okey, so jika Uh, tekanan dipindahkan suatu permukaan yang lebih luas, apakah yang akan berlaku kepada daya yang terhasil daripada permukaan tersebut? Okey, so maksudnya kalau dipindahkan pada suatu permukaan, permukaan itu lebih luas. So apa yang berlaku kepada daya? Okey, so untuk ini kita akan balik kepada asas daripada tekanan ha. So tekanan rumus dia ialah P sama dengan F per A. Okey, P sama dengan F per A. So apa berlaku kepada daya? So kita akan tengok F ah. Ha. So F dia macam mana? So F adalah bersamaan dengan kita akan ambil tekanan akan harapkan dengan luas permukaan. Okey. So ikut pada rumus tu kalau lah tekanan dikenakan adalah sama, okey. So katakanlah luas permukaan lebih luas, okey. So mengikut daripada ni daya yang terhasil pun sepatutnya adalah lebih luas sebab uh, luas permukaan F sorry, uh, luas permukaan A dengan daya yang terhasil adalah berkadar terus. Okey, F dia akan berkadar terus dengan A lah dengan syarat tekanan adalah sama lah. So, dekat bawah ni kita ada aktiviti eh. uh, mengkaji sistem hidrolik. Okey, menggunakan uh, kit eh. Kit hidrolik ringkas. Okey, so ni uh, kamu nak tengok yang ni, kita uh, kamu kena klik dia dekat sini. Okey, masukkan link ni tengok sikit macam mana video model sistem hidrolik ini berfungsi ya. Orang Alright, saya juga pergi terus kepada bahagian bawah. Alright, so apa itu sistem hidrolik? Okey, so sistem hidrolik ni ialah satu sistem yang menggunakan cecair untuk memindahkan tekanan. Okey, untuk memindahkan tekanan. Okey, so dekat aktiviti 2.7 yang atas tadi, dia dah menunjukkan daya yang bertindak ke atas omboh kecil, dia akan menghasilkan okey, daya yang bertindak pada omboh kecil, okay, dia akan menghasilkan daya yang lebih besar ke atas omboh yang lebih besar. Okey, so contoh dekat sini lah. Okay, daya, uh, daya yang dikenakan adalah kecil je. Okey, pada permukaan yang kecil. A1 pun adalah kecil. Tetapi, dia akan menghasilkan F2 yang lebih besar. Okey, apabila permukaan pada A2 juga adalah lebih besar. Okey, so ini uh, nak menunjukkan bahawa ni sistem hidrolik ini juga dia berfungsi sebagai suatu pengganda daya. Okey, ha, ini kebaikan lah. Okay, kebaikan bagi uh, sistem hidrolik ya. Ha, sistem hydrolik ni ialah dia dapat menggandakan daya. Contohnya, uh, kita nak jet kereta kan. Okay, so, kamu guna, kamu gunakan daya sikit dah. Kamu tekan sahaja. So, dapat mengangkat kereta yang sekurang-kurangnya beratnya hampir satu tan. Okay. Uh, satu persoalan ialah, uh, adakah air sesuai digunakan dalam satu sistem hidrolik? Okay. So, dia kata dekat sini, okay. mengapakah air tidak digunakan dalam satu sistem hidrolik? Okay. So, untuk yang ini, ha, cikgu minta kamu buat research sikit lah. Ha. Okay, so kenapa sistem, uh, kenapa air tidak diguna pakai dalam suatu sistem hidrolik? Okay, bagi tahu kepada cikgu. Huh? Alright. Okay, so macam mana dia berfungsi? Uh, berdasarkan daripada rajah 2.23, okay, rumus pengganda daya daripada prinsip pascal boleh diterbitkan. Okay, so kita ambil daripada gambar rajah ni. Eh. So, kita buat penerangan sikit lah. Okay, so F1, uh, daya input ialah, pertama ialah F1, dikenakan suatu uh, pada ombuh input, iaitu pada A1. Okey, so bila daya dikenakan pada permukaan A1, dia akan menghasilkan tekanan P1. Okey. Uh, tekanan akan dipindahkan secara seragam melalui cecair ke ombuh output. Okey, dengan syarat dia mesti dalam satu sistem yang tertutup. Maksudnya tak ada bocor lah. Okey, so apa berlaku ialah tekanan yang sama akan bertindak pada ombuh A2. Okey, di mana uh, daya output F2 akan bertindak ke atas ombuh I, uh, output. Okey, so dekat sini dia kata, aku ambil kat bawah lah. Okey, ah uh, satu so tekanan yang dikenakan. Maka okay, tekanan yang dikenakan pada omboh input. Okey, so ah uh, P1 daya yang dikenakan F1 perkan dengan A1 ah. Eh. Okey, so tekanan pada output ialah P2 bersamaan dengan daya yang terhasil pada F, uh, pada omboh yang kedua iaitu F2 pada permukaan omboh yang kedua iaitu A E2. So dikatakan dekat sini berdasarkan prinsip Pascal, tekanan yang dipindahkan adalah sama. Tekanan yang dipindahkan adalah sama. Okay, so kita akan dapat hubung kait dia ialah P1 adalah bersamaan dengan P2. So maksudnya tekanan yang dikenakan pada omboh 1 adalah bersamaan juga dengan tekanan yang dikenakan pada omboh 2. So kamu sekat sambungkan dia punya rumus. P1 lah, P1 sama dengan F1 per dengan A1 sama dengan P2 ialah uh, F2 bahagi dengan A2. Alright, so ini kita dapat uh, rumus bagi prinsip Pascal lah. Okay, so ini, ini adalah rumus bagi prinsip Pascal. Yang kamu kena hafal lain ya. Okay, so kita tengok next. Uh, uh, apakah dia punya sistem pengganda? Sistem pengganda dah. So, sistem pengganda kita akan kaitkan dekat sini. Ya. Uh, sistem hidrolik ialah satu sistem pengganda daya. So, apabila satu nilai luas permukaan A2 adalah lebih besar daripada A1, so daya pada F2 adalah lebih besar daripada F1. Okay, so, kita ambil balik daripada rumus Pascal ni. Okay, so, kita cari F2. Okay, so, F2 kamu pindahkan ialah uh, F1 darabkan dengan A2 per dengan A1 kan. Okay, so, kita pindahkan A duduk dengan A lah. Okay, so A2 per dengan A1 darabkan dengan F1. Alright, so ini adalah F. Bagaimana kamu nak mencari F2? So tengah ni, inilah yang kita panggil sebagai pengganda. Okay, ini kita panggil sebagai pengganda. Okay, pengganda ni maksudnya kita akan rujuk kepada uh, luas permukaan uh, pada ombuh output per dengan ombuh input. Okay, so kita akan dapat gandaan lah. Dia akan berganda lah. Ganda sekali ganda, dua kali ganda. Okay, yang terhasil pada F2. Okay, macam, macam nisbah lah kamu belajar kan. Alright. Okay, next kita tengok aplikasi bagi prinsip Pascal. Uh, prinsip Pascal ni banyakkan digunakan pakai dalam satu sistem hidrolik. Okay, sistem hidrolik di mana uh, sistem hidrolik ni banyakkannya ialah daya input yang kecil digunakan untuk menggandakan menjadi daya output yang lebih besar. Okay, so contoh Uh, dalam satu sistem brake hidrolik uh, dalam satu jack hidrolik. Okey, so ni dalam kereta memang dia akan guna lah. So, kamu punya inputnya dekat sini ya. Ini inputnya brake pedal. Kamu kena daya sikit je. So, dia dapat uh, memberi kesan daya yang lebih besar iaitu pada pembukaan-pembukaan brake. Okey, so dia ada brake. Uh, dia ada jenis yang ini kita ada disc brake dan kita ada uh, jenis gegendang ge uh, okay, yang belakang tak semua jenis pakaian jenis uh, brick kat depan je break depan ya. Panjang brick apa lah. Ya. Okay. Uh, so nak, nak tahu lebih kamu boleh rujuk kepada video yang diberikan lah. Ya. Uh, tengok pada link ya. Okay. Uh, ni ialah sistem hydraulic. Okay. So sistem hydraulic ada yang guna jack pada kaki ada yang guna pada tangan. So kamu tekan kan dekat sini ya injap A. So injap A merujuk kepada punya luas permukaan yang lebih kecil. Okay, so dia menghasilkan satu daya yang lebih besar untuk mengangkat objek yang lebih besar lah, lebih berat. Okay, ini contoh aplikasi yang pakai dalam satu sistem hidrolik ya, iaitu pada brake hidrolik dan juga pada jet hidrolik. Okay, nak tengok dia punya video animasi ataupun berkenaan dengan aplikasi, so kamu rujuk saja pada link yang diberikan dalam buku teks lah. Okay, so kita selesai sikit masalah. Kita cuba sikit menyelesaikan masalah dalam kehidupan harian yang melibatkan prinsip Pascal. Okey, so macam biasa kamu kena keluarkan isi ya. Ha? So soalan-soalan pengiraan keluarkan isi, tentukan rumus dan buat gantian ya. Ha? Okey, eh uh, faktor pengganda. Okey, faktor pengganda A. Eh. Faktor pengganda ialah kita ambil A2 per dengan A1 ya ha? faktor pengganda dia. Eh. Ha? Okey, so berapakah luas permukaan pada A2? So luas permukaan pada A2 ialah 50 dan A1 ialah 10. Okey gantikan uh, A2 ialah 50, A1 ialah 10. So kamu dapat 5. Okey. So bermaksud penggandaan dia ialah 5 kali ganda. Output yang terhasil adalah 5 kali ganda daripada input yang terhasil, ah uh, input yang diberikan ah. Uh. Ah uh, ni penggandanya sebab dah kata pengganda tu. Ah uh. uh, 5. Alright, kita cuba tengok a uh, daya output B. So yang kamu nak cari ialah F2. So F2 kita akan ambil pengganda iaitu A2 per dengan A1 darabkan dengan F1. So, pengganda yang kita dah kira di atas ialah 5. Dan dia punya input ialah 12. Ah. Inputnya ialah 12. So, 5 darab dengan 12. So, kamu akan dapat 60 Newton. Okay, F2. Gandaan sebanyak 5 kali ganda. Okey, uh, contoh yang kedua daripada dekat sini. Uh, seorang jurutera ingin mereka bentuk suatu sistem brake hidrolik uh, untuk basikalnya. Ah uh, disc brake, uh, disc brake uh, kita panggil ya. Uh. Uh, seperti yang ditunjukkan dalam gambar foto 2.6. Okey, daya input yang dikenakan oleh penunggang ialah 60 Newton. Okey, so dia berikan dia kata dekat sini daya input. So merujuk kepada F1. So F1-nya ialah 60 Newton pada permukaan A1 nya ialah 0.80 cm persegi. Berapakah luas permukaan yang rentas pada output silinder? Rentas silinder output untuk menghasilkan daya memberi 840 Newton. Okey, so dia nak tanya ialah berapa nilai A2 luas permukaan A2 untuk menghasilkan daya F2 sebanyak 840 Newton. Okey, so ini kamu gantikan dalam rumus Pascal. Uh, F1 per dengan A1 sama dengan F2 per dengan A2. Dan kita nak cari A2, so pin, uh, pindahkan rumus terus. Lebih senang. Pindahkan rumus terus. So, F2 darabkan dengan A1 per dengan F1. Okay, kita buat gantian. F2 ialah 840. A1 ialah 0.80. 0.8 sahajalah. F1 ialah 60. Okay, so, Ganti-ganti-ganti kamu dapat A2 permukaan luas silinder ialah 11.2 cm persegi. Alright. selesai untuk contoh yang kedua. Baiklah so sebelum cikgu habiskan a uh, cikgu minta kamu cuba latihan ah uh, masuk 2.4 tengok dalam buku modul kamu. Okey dan cuba jawab. Okey itu saja untuk video kali ini. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.